Wah. Sekejap sikit. Boleh ke? Bukan tak boleh buka lagu ke? Ha? Tak boleh ke? Tak boleh, tak boleh buka lagu. Kena rekod kan? Ha? Tak rekod apa? Tak payah nak. Tak payah kan? Hari tu punya aku tak bagi. Mohon tarik mata turun bawah. Tak boleh tarik dia turun bawah. Betul tu. Dia tanya lu. Nampak kita tiga kat dalam grup. Kau grup 6 Afi Aikal lah. Alif, Alif. Kau grup 6 6 eh? Kau grup 6. Jadi kau bagi info team sana. Dia main kat mana eh? Itu team Vietnam ke apa? Tak, aku tak pernah pakai handphone ni, betul? Kau kira aku tak eh? Boleh. Itu lah, phone barai pun power eh, tak? Macam mana tak? Mana ada power lagi? Dia cari sambil. Dia cari. Aku rebat barang kau rebat. Dia cari tu. Macam bugi mah. Nampak eh kat les tu, kau aku. Walaupun pun macam tu. Ha? Nampak aku kat les tu eh? Nampak. Jom cari. Tinggal lepas lah. Tak. Orang cari, kita cari tu jadi. Ya, nampak lah sebab kau tahu kan team aku kalau aku keluar ni akan nampak ke? Kalau aku keluar daripada Discord ni aku nampak tak ni lagi? Tak tahu. Ni kena tarik tak? Macam kerakin. Boleh tunjuk skrin ni lah, boleh kan? Aku baru main beberapa game je. Aman start terbabal. Ada bug lah sebab kita emu kan. Sebab dia tak buat untuk kita kan. Tak lepik kan? Dah okey lah. Aku dah boleh lah. Kau buat macam mana? Kau keluar balik, masuk balik. Oh. Kau dah, masa kau update tu. Kau update tu, kau keluar semua. Lepas tu masuk balik, elok. Kau tak boleh, kau kena reset key mapping. Reset key mapping, keluar balik semua. Lepas tu masuk balik, elok. Yang hari tu tak boleh. Kau kenapa? Masa hari first tak boleh kan buat macam tu? Hari first tak boleh. Dia sebenarnya dia detect tau key tu. Tapi dia sekejap je. Betul. Bye Fatah. Bye Fatah. Bye Fatah. Anak. Okay, hi Fatah. Okay, hi Fatah. Naik aku. Aku rasa Fatah. Okay, hi Fatah. Bye Fatah. Anak. Bubu jago. Bye Fata. Okay, hi Fata. Jatuh cara diguna kau itu lah. Bye Fata. Let's start 2 game. What the hash? Terus start eh. Tak ada countdown, tak ada apa, tak ada. Tempat setting lagi ni. Asyik ayo mat go semua tak ada eh. Jatuh eh. Just like that. Allah, kecilnya skrin aku. Go. Kecilnya skrin aku. Tak biasa lah main kat phone. Ya Allah. Apa yang main kat phone? Aku tu. Kenapa kau main kat phone? Aku mohon paksa aku main kat phone. Kenapa kau paksa main kat phone? Oh, ada bunyi, ada bunyi. Kenapa ada bunyi? Aku bunyi ni kabel dah hilang tu. Ish, kenapa hilang bos? Kenapa? Cek balik lah. Kenapa hilang kan? I am Indonesia. Oh, okay. Kalan. Kita mana naik? Kita mana? I need a weapon. Kita mana? Pakai phone. Kita mana pakai phone nanti? Hello, everybody. Kita mana? Wih, aku nak belajar. Kita mana naik? Kita mana?
Kau main game dekat mana? Game dekat member dah turun dah tu. Ajak bersembang pula. Ini apa turun pakai kereta? Ada orang tau. Ini aku main game macam ni. Kena ada mak. Itu pergi mana? Ada orang. Yang hijau lain. Ini ada orang. Aku pergi dekat town ni. Yo Allah, berpisah pula team. Tak Roger tiba-tiba turun. Mana tahu. Aku nampak kan ni kat bawah dua orang. Aku tak pakai gun tau. Aku anti gun. So aku akan pakai kereta je. Anjing tu dia ni. So kita... Oh Allah. Kau tukar kabel tu, tak? Ya Allah. Apa pelik sangat pakai phone. Kana ke? Macam mana ke? Itu lah keadaan. Demi mendapatkan... sesuatu yang tak disangka. Ya Allah. Jangan tah. Aduh. Turun sini tah. Aku boleh respawn gila. Aku boleh respawn. Boleh respawn balik. Ya. Ah, tu balik sini. Saya kau respawn dah. Memang ada respawn di sini. Berapa kali respawn? Andeng. Sesuatu. Tak payah nak kutip handphone kau tak tembak. Bijak lagi. Aku kat nombor 3 tu. Cik, ada orang tau cik. Tahu. Jadi kau pakai mobile dah. Ni, kita pergi ke orang. Cik, depan ada orang dekat cik. Nampak. Bunuh dah. Ya, ambil aku cik. Jangan bergerak cik. Ya Allah, ini lama si aku tak main. Aku dah lah kabel ni hilang tu. Nak masuk tingkat pun tak boleh pun. Eh, naik pula aku tengok penguin kau. Kolek-kolek. Jom, bantai ya cik dia orang tu. Di mana? Ayah cik. Kau ada Uzi je. Aku dah ada salam. Relax, aku bantai dorang. Mari, jom. Buka apa semuanya? Yang baru masuk jalan pun dekat luar share. Saya punya. Kita main camping tak? Tuan tunggu sini kan dalam sekian. Masih kerek? Okay. Wish, ada orang belakang aku. Nak kirim apa-apa tak? Scope. Kita jumpa. Ni apa ada babi kat kau ni? Bawa babi lah. Ini. Nama dia Cepapi. Ada base level 3 atas. Oh, tak boleh volume. Aku tak perlukan scope macam. Aku tak perlukan weapon untuk menang. Ya ke? Okay. Siap. Aku perlukan korang. Saya tak kuat lah engine ni. Kan? Pelik kan? Diorang setting lah aku rasa. Diorang setting lah. Diorang selukan bunyi. Daripada normal game dengan kita main room daripada tournament itu hari. Diorang selukan. Ni benda ni. Postcard. Apa benda ada postcard ni? Postcard lah. Cang. Oh, ni bukan playgun, Cang. Sorry, Cang. Aku ingat playgun. Bukan playgun, kan? Mana dia orang? Oh, siapa ni? Kita bawah dia. Bawah ground ni. Ramai orang ni. Oh, ramai. Macam tu eh? Ada scope ke? Tak ada. Tak ada scope. Wah, aku dah ada lah. Tapi, kau lepak je. Aku nak cari aku punya kabel. Apa orang panggil lu? Dia sambung daripada aku punya dia orang kata. Jangan gaduh cah, aku dah. Camping jahat. Aku camping. Ada orang tau. Atas ke? Bawah. Cah, aku pergi ada orang cah. Bawah.
Respon rate aku lambat aja eh. Beritahu awal ni eh. Memang tak ada apa ni. Rafi, ada orang tak bagi tahu duduk. Lepas je Rafi, masuk dalam rumah. Santai. Aku cari aku punya kabel jap. Ah, pergi sini tak apa. Patah. Aduh guys, kau tengok ni. Kita cuba dekat dengan kawan kita. Ada orang depan atas. Mac baru ke? Haa, mac baru. Allah, awalnya mac ni. Allah. Dia sampai tepi ni. Tak apa, tak apa, tak apa. Dah tak lidur balik lah, Cik. Dengar, dengar, dengar. Dia datang tak, Cik? Dia rush tak? Dia rush tak. Sekarang kat tepi. Gula lah, Cik. Aku akan mati bersama kau. Kau jangan bunuh, Cik. Biar aku revive Cik dulu. Baru kau bunuh, Cik. Dia daripada arah depan korang ke? Daripada arah north. Ya Allah, jatuh bukit. Diorang dah sampai. Sini aku nak baling bom ni. Kau masuk rumah ni. Dia dah sampai kat bawah rumah kau tak? Ambil aku dulu. Ambil, ambil, ambil. Mana kau? Kau ambil kau. Senang, senang. Okey. Okay. Dia depan muka aku. Dia depan aku. Ya Allah. Si jangan mati ni. Eh, aku bodoh. Eh, macam mana dia tembak tu? Tak tahu. Tiba ke atas ah. Cik suruh angkat, aku angkat lah. Angkat, angkat, angkat. Mana aku buka angkat. Buka pick-up gila. Buka pick-up. Ya, macam mana boleh tembak? Clip ni konten. Angkat aku, angkat aku. Pump dia, letak bahu dia. Oh, ya. Yeah. Aku lagi terdutup gila. Aduh, jangan kita naikkan sikit. Lah. Lah main bug sia. Main bug siap gila. Tournament ni pun nak main bug ke bodoh eh. Ni hacker bodoh. Tak masalah eh, tembak dinding main bug ke. Tuh aku tak nampak orang tiba-tiba mati. Tembak, tembak dinding. Weh main ni. Macam mana kau tengok? Main hack lah gila dia ni. Loh ilah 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 apa benda ni bodoh. Main hack. Kau tengok ke mana, kau tengok ke mana, nak tengok balik. Dia replay. And you know that Nusa in the first minute, if you actually go back to Mak, tahu nama Facebook pun main hack ke gila. Kepala cedek eh, macam ni main tempat dinding. Send back. Oh Allah. Oh Allah. Oh Allah. Oh Allah. Oh Allah. Oh Allah. Kenapa nama aku? Sakai tu, Nujan ni siapa eh? Bagi tahu je, kita tengok slim mina lah jom. Nujan eh? Siapa ni weh? Tengok, nak tengok lagi tak? Tengok lagi. Oh, TV pun headshot lah, babi. Oh, marah. Hai. Hai. Ah, alah buat malu lah sial. Aduh. Tapi apa tadi sial? Memang epic lah guys. Kalau kalian tengok, saksikan tadi aku selamat dengan Fici. Tak, masalahnya ni. Ni. Ya, aku akan ulang sampai mampus. Ah, aku pun sama. Aku akan ulang sampai mampus. Ini modal dia macam jadi ya, man. Kau cuba isyap pandang tempat lain. Ulang mana? Kat Facebook kau macam mana? Dia yang kat Facebook aku. Pergi ke Facebook patah. Aku punya tak apa. Pandang tempat lain. Lu tembak. Asal flag lain kau. Dia bagi aku negara lain ni. Spectator bug tu. Okay, kalau spectator bug. Kau faham tak dia tembak macam mana ni? Dia tembak macam mana? Dia pada tetap. Apa yang bugnya? Dia tembak macam mana ni? Kau cakap aku. Dia memang tak ada kat belakang. Belakang kita tembak macam mana? Belakang kita tembak macam mana? Aku dah ngacak aku. Dia memang tak ada kat belakang. Belakang kita orang dinding tadi. Memang dinding. Tapi yang pasti belakang kita orang lah. Dinding. Atas kita orang atap. Kita lagi 2 game lagi ya. Aduh. Tournament Facebook bukan tournament. Ini apa ni? Showmatch je. Main fun-fun je. Main fun-fun je. Fun-fun pun mehek ke? Kan kau spectate orang main tak? Deadcam lah. Oh deadcam. Apa tu? Okay, lepas this match je. Great 3 minit break eh. 5 minit. Dia pada atas ni eh. Oh. Dia tembak pada atas, pandang tempat lain, tembak tempat lain. Tembak through dinding. Macam mana tu? Report, report dia. Report aku memang report lah. Tak kisah ambil showmatch ke apa. Kau kena tengok depan lah.
Let's go, sugar dude. Eh, jap tu. Ni channel dia. Ui, siap bagi channel tu. Ada ke? Ada. Nama dia Nuja NUT JA channel. And you know the Facebook lah kan? Facebook lah. Nuja, jap. Nuja channel ni kepala otak dia lah. Bodoh. Ih, bodoh. Main hack eh? Ya. Yeah, tak tahu lah kalau mata kita silap kan, tapi aku nak ulang sini. Tengok. Eh, kita dah ni gila nak masuk like rumah tu gila. Yeah. Mana ada 5 minit break? 5 minit break lah. Tiga. Cakap dengan dia nasib baik aku pakai phone. Kalau aku pakai emulator tadi kan. Oh dia 5 minit lah dia punya ni. Delay. Kenapa dia buat delay bungok? From Thailand, but I'm not scared. Tak tahu, dia buat delay. Oh, the God, this night lah. Apa tak kira? Patut apa itu? Aduh, wai. Menang. Tak dapat apa ke? Tak dapat kebahagiaan. Ha? Apa dia? Dia cium kau kat kamu. Oh, Ina. Aduh, bodoh lah game ni. Apa eh? Apa? Member macam ni pun nak membak eh? Minit 28 masa dia fight. Minit 28 masa dia fight. Masa lain dia delay. Berapa jam lah dia delay? 5 minit gila dia delay. Apa? Dia tak nak orang sinset tu. Alah tu. So match je pun nak sinset macam dah ni. Ada lah dia macam orang macam dia je. Tapi masalah dia. Ada minit 28. Minit 28. Minit 28 eh? Haa 28. Dia mati mata bumbung. Dia mati balik. Dia tak delay lah. Tak delay. Okay, kau tengok. And we'll try to counter back. Aduh, dah berapa kali lama kan? Kat atas. Haa, bak tadi tu atas. Aduh dah. Tak jatuh tu. Tok daripada atas tu. Memang main pakai iPad. Memang lah. Kau pakai forut. Aduh. Tapi bak tu kita kena bagi tau kat dekat PUBG lah pula bak dia macam ni. Situation. It's a 3v2 actually if you look at the situation. Currently it's a 2v1. Now it's going to be digunakan kehebatan bug tu lah dia main. Now this look. Eh tak ada tak. Kalau tengok sini tak ada pun. Dia tembak daripada tempat tu. Ha? That can kau yang bug. Dia kan buat ah. Kita tengok sini. Sedap lah mati. Oh tinggal ada seorang tu. Aku padam dua. Aku padam dua tim dia. Jangan risau. Ada aku padam dua tim. Korang mati dalam rumah. Eh tapi aku tak nampak tau dia. Sumpah. Aku nak tengok sekarang. Dia tadi dekat atas. Dekat atas. Masa macam kat bawah tu. Nama dekat atas. Memang dekat atas. Tapi aku tak nampak pun dia. Aku tak nampak dia tau. Masa aku mati tadi. Tapi kalau tengok skrin dia. Dia tengok normal dia. Ah normal lah dia tembak. Aku tak tengok. Dia buat tak. Takkanlah. Masa dia bangga-banggakan pula, takkanlah aku tak ada nak buat apa-apa bodoh kau nak kena bangga, bangang. Kau yang aku patung ke apa? Alamak, takkanlah tu. Masalahnya, aku siap pang muka ni kot. Jadi patah, pangku sebab tak ada nama. Sabarlah. Just a showmatch kan? Ya, showmatch. Just a showmatch lah. Habis ni kita repeat depan JBC lah. Okay. Lemah kalah dengan perempuan, kau ajar. Itu aku setuju. Aku lagi cari kabel je. Di mana kabel aku ni? Sebab kabel ni. Tak mati tak. Kalau patah poker tadi. Habis lah. Nasib lah guys. And from the Vietnam Science Center. Aku tak nampak dia sial. Mentioned aku tak nampak dia tu. Basically the middle of everything in Nusa and right now we're seeing the trailer come to its real form. Oh, just like that. You're right. It's true. And Science Center is on a park on top of vantage point so it's easier for them to look to one another. Pokok lagi dah. Nampak dia depan muka guru dia tembak macam tu. So they can just look down to see where the enemies are coming from. None of them is actually going to use vehicles. They're just going to go sumpah by foot. Sumpah nak patah. It will make too much noise. And I've tried the ATV myself. I kind of like that vehicle. It's going to be my new favorite vehicle.
the quad is what you're talking about, and that's actually probably will be my next favorite vehicle other than the UAZ. I mean, you mentioned you like the buggy, but now we have the quad here in Noosa. But right now, Jingji Bao really trying to be quiet right now, just in the science center. They're trying to actually maybe gatekeep these other guys trying to get through science center, but Caster Rim got the care package. I mean, talk about the buff that the care package items got, but he actually got the Groza with a 3x scope, able to drop one player down. Bup-bup. The other man alive still. Nah, aku dah serius lah. Aku dah pakai QC20 dah. Ini dia sejak sekolah macam tu. Koyak member. Tak, sebab kita orang tak nampak dekat dalam rumah tadi. That's probably their flex. I have no idea what's going on, but maybe they are just sharing love, you know, because Daffy is from Indonesia and he's playing for a Vietnam team. And Lurong is actually from Vietnam, so I think it's just by following the names. We've got only Team Dragon, Bukti Pop, and Platinum. Yes, you are right there. Platinum, Dragon, actually one player down on both teams. Bukti Pop 2.0 still alive, just on in the science center right now. You see there, Caster Rim, able to get that kill off. Aduh, mak aku tak boleh dok main gini. I think they need to prioritize on. Kenapa tak? Kenapa itu cerita sebenarnya? Apa tak? Eh, jadi sini kau tengok teman aku eh. Kau tengok kenapa? Too many players or enemies surrounding. Kau nak tengok macam mana kau tengok? You're right. Kau ikutlah. All they gotta do is try to bring down the man from the top portion here. Eh, kabel aku ini kan yang Elgato tu yang panjang tu nampak tak? Ah, okey. Ini dah rosak lah, Izzet ni dah rosak lah ni. Dah rosak. So, sepatutnya kabel aku ini. Tapi ini nampak tu. Tak. Nampak. Salah kabel, salah kabel. Patah. Patah. Macam mana aku nak main? Sekarang ni, dia patah Z kan? Ada dia patah Z. Z kan? Derek ni? Derek kan? Derek? Ah, aku nak main macam ni. Eh. Kau dah set up je ni. Kenapa kau main macam ni lah? Tarik buat keluar, tarik tak? Sebab kau nanti nak kena setting balik panas dulu. Tarik je, macam boleh datang, mana? Kan ada slide dia aku buat, tak ada slide eh? Aku semua tak campur mobile dengan emu. Itu dia, tak ada slide, tolak ke belakang boleh terbuka. Ni kan dah bantuan pun macam campur, bantuan dua-dua. Sebab kau ganas sangat tu hari kan? Ni kau boleh datang je? Aku datang. Eh, kita stay dalam room ni je kan, Cik? Tak payah keluar kan? Haa, stay je. Sebab apa tau? Sebab tu sekejap. Haa, ni aku punya yang buzzing ni sekejap. Dekat. OBS tak dengar tau. Aku je dengar. Buzzing tu takut mic kau punya wire. Kena benda lain ke? Tapi kat situ tak dengar kan? Tak dengar. Will actually be thrown. Kat sini maksudnya mana aku input dia kot, input dia masalah. So, bila aku tutup streaming ni dia hilang. Hilang. Ni aku ni lah. PC stream tu kau cucuk OBS eh? Kau cucuk ni apa OBS lagi cakap? OBS lah. Kau tengok stream aku dua kan? Ada aku stream. Ada. Tak ada. Long is actually probably the most aggressive player right now in this lobby. As you can see right now, ini tak boleh, aku tak boleh share kat sini. But it's gonna be 2-1 and right now that tak boleh. Eh, rumah dia ini. Rumah ini duk. Eh? Alamak, cakap stay. Kanjap. Rumah dia lain. Tapi stay kan? Masih sama lah. Sama, masih sama. Dia minta ni je. Minta ni. Saya tak kasi aku share screen. Tak boleh, room ni dia. Baru nak iklan. Tak boleh, tak boleh. Biasa tu. Oh. Tapi bila aku tutup tu map baru ni. Light in tu dia diam lah. Kau dah tutup kan. Tapi kau tak dengar cerita dia. Aku tak dengar kalau orang bagi star ke aku nak buka YouTube dekat aku punya streaming punya PC tak dengar. No function lah. Dia just boleh stream je lah. Kalau nak cakap benda tu kalau kau dengar. Kau dengar, stream tak dengar. Tak mungkin aku punya noise punya tu rosak. Itu lah, bila boleh datang? Dia check lah kot, takut ada benda lain kot. Itu tanya, bila boleh datang? Aduh, bila? Telefon aku, tahu lah tu, bila boleh datang? Aku masak untuk kau, nak masak. Masak apa? Masak batu datang. Aku datang tak pernah masak untuk aku pun. Kali. Kau datang tak ada function ke?
Nanti sikit. Banyak lah kerja aku bagi kat Patah. Patah cerita ni. Ah, nak. Nak. Nah. Kejap kan ni. 5 minit, 10 minit kan Haji. Nanti lah, nanti lah. Aku nak ni Kuzam tak settle lagi. Ah, kau datang rumah Kuzam, kau datang rumah aku kejap. Kejap apa? Apa kau datang rumah aku dulu bawa kau pergi rumah Kuzam? Bukan dekat gila. Rumah Kuzam dekat dengan rumah aku lah. Ya? Yeah. Ya, yeah, 10 minit lah. Haa, tengok nanti dah pergi lah. Datang rumah aku dulu. Haa, ya. Kau rumah aku kejap lah. Makan dulu. Haa? Cuba ke sana. Oh, tapi mana kabel aku eh? Aku beli banyak duk. Kuzam, aku bagi banyak. Malam ni kena pergi beli lagi lah. Aduh. Kita main berapa game ni? Tiga kan? Tiga. Satu game dah ni, dah jalan ni. Okay, okay, ngam. Dua lagi. Okay. Boleh lah, tak payah pakai, tak payah saya pakai kabel. Main je lah macam tu. Payah tak rumah ambil kabel. Sempat ambil. Tiga minit break. Assalamualaikum guys. Hai semua. Tahu lah je. Ha? Hai semua. Yang 200 orang menonton. Berapa kali saya dapat 200 ni? Untuk tahun, untuk tak bercakap dengan korang. Dia dapat 200 orang tengah menonton sama kali. Itu tak payah cakap apa ni dah. Berapa lama kau dah makan penampau dah? Berapa lama kau dah makan penampau? Dah lama tak makan ke? Dah makan? Ah, ramai dah awet dah. Okey, jom kita review awet, geng. So, awet pertama yang kita nak review adalah... Oh, alah! Kenapa ada jealous? Dia dengar dia tu gue cakap. Tahu niat kau tu. Eh, ini kita fight lah kan. Ni bapak bosan suit map ni. Kau follow lah korang. Kau nak fight, kau fight je. Aku duduk je kat mana-mana mati kat. Sama. Masalahnya aku dah lah main macam ni, kau tahu tak? Ai geram. Boleh tak macam ni ya? Boleh pelu tak kau main macam ni? Sultan. Kau dekat tak? Kalau datang dalam masa dekat aku cabut je ni. Hey, Vietnam number one. Hey, kau ni, kau datang ni. No. Hello. Bulan ni, bulan ni. Vietnam number one. I love you, Om Chuka. You know. Eh, apa kaya terkandung? Hello. Yang last tu apa? Yang last tu apa tak? Tahu maksud dia apa? Aku rasa tahu. Aduh, ye. Kita babar ni terus, perang terus. Kenapa aku tak boleh pusing ni? Ya Allah. Orang lah. Ada aku tipu. Ada keliling kita amai di situ. Oh, dah game selalu lah. Aduh, nak apa eh? Ya, yeah, tak tahu. Aku... Ada lah atas aku. 185, aku tembak kau. Anjal, tembak aku. Ya, dap. Macam mana aku nak aim? Kau tak set dia? Kat bawah kat aku. Oh, ni macam mana aku boleh...
Apa benda beza tactical crossbow ni? Tactical crossbow, crossbow dalam ni ada berapi siap. Sekejap eh. Kena dorang apa eh? Aku nak. Sekejap aku nak, aku nak rapat dengan ni. Depan kau. Depan kau. Fatah, Fatah depan kau. Dalam rumah. Ya. Kabukit, kabukit. Dua orang eh? Ya Allah. Kena lu tembak. Dua orang eh kat aku. Ye, hidup balik, kita hidup balik. Kita hidup balik. Kita hidup balik. Kita hidup balik. Seorang dalam rumah. Cepat. Belakang kanan aku. Okay. Ni, kat aku ni. Aku dah tak balik kat korang ke? Tak payah, awesome. Tak payah. Depan aku eh. Oh, dua orang. Dead. Nak fight balik tak? Key kat kau, Haji. Dah. Aku atas bumbung. Aku atas bumbung. Aku tak dihubung. Cah, lepas je, Cah. Aduh, masa. Tadi aku bunuh dia. Tak kena lah. Legging lah siap. Ni agak. Susah siap pakai bubuai macam mana tu. Kau turun balik ke situ eh? Dah sampai. Allah, ada orang depan aku bodoh. Kenapa aku turun sini? Oh, kawan dia pun tu dah tatak ke eh? Dua orang bawang kau, Fik. Dengar. Ya, dua orang. Cepat, ada orang tu. Don't pon-pon at the... Awesome. Oh, bro. Dia cakap. Hei, jom. Hei, jom sekejap. I'm not down. Ah, ya dah. End. Ah, ya dah. Ababi tu lah. Tak baik lah dah. Aduh. Oh, Allah. Eh? Mana Chi pun gone tak? Gone. Aduh. Ya. Yeah. Baik, team tu tak. Saya tak boleh main lah geng macam ni. Macam mana nak main geng? Kau tak boleh eh, Syah. Legging. Legging kan? Aku rasa ni tu. Map ni tu. Map ni baru. Wah, legging tu aku tak boleh main tu. Tak perform aku. Kau, aku rasa tu user yang legging. Oh, jauh tu. It'll be secret for now. For the viewers, you can try to find out yourself. Kali yang kita. Try to play in right now. Kita tim nombor 7, kita tim nombor 7 lah. Tapi tim yang betul-betul mati babi. Aku rasa aku lah paling awal. Kita lah paling awal kan. 8 tim. 8 tim siapa? Oh ni, tim 5 kot. Tapi ada respawn lagi. Mati je you. Lu kali dia mati lu. Betul-betul nak habis cepat. Betul-betul malas tu. Aku tak betul malas tu. Dia macam main FK. Main betul. Banyak apa tu aku? Elevation dengan macam mana dia tu? Deep main tu kan? Dia macam aku so dia mana orang main cepat. Dia tu. Kejap lah. Another powerful gun anyways. But then again, those are the newest updates that we have for PUBG. Broken again. Yep, definitely. And also, there is an update in Rankle. So there is like 3 points of like patience or something like that. So, I thought I'd end, but you know, let's like wait for time going to be the same. And let's see where most of the players would go, which I definitely think it's going to be the same as Science Center, but we're seeing one team who decided to go to Shipyard and abandon the rest of them. Wow, right Lizzy tu. Oh, aku tengok Lizzy lagi best tu. Lepas jap. Boy, gila pakai dengan sini. Lizzy tengok ketiak. Gitu. Probably 3 teams or maybe 4 in Science Center right now. We see M24 saluting up above on the kill feed. Caster Rim able to actually drop one down at 7th on the kill feed. You can hear Karn 98 shots.
Fire. Pagi mobile menyepit. This location. Easy though. All out chaos right now. Sis in Science Center. Patut dia naik dekat 7. Nebio, Azro, thank you for the stars, Azro. Someone to actually get out in the science center. Xur drops one down with a Tommy gun. Uncle D drops, will be dropped again. Yeah, I thought yang bagi tak boleh buka. Caster Rim just killing everybody right now. For Caster Rim, but he will be stopped here. Yeah, take it down. Then again, they will be able to eliminate that squad. Itu kalau aku end live, aku end live ke Lizzie punya stream ni, apa jadi? Lizzie mana dah? Ha? Lizzie mana? Ya dia. Ni lah gila, Elizabethan. Elizabethan. Ha. Dia kat stream aku. Kalau aku end. Dia kat stream aku. Kalau aku end kan. This one of the other features, right? And can team in this ini apa jadi? Kevin will be taken down. Dia main satu game dengan kita. Tak kan? Kevin will be taken out. But it's really really so fast. But right now in the flame village. Jadi apa tu? Wah, siapa nak komen? Saya boleh pinkan komen korang. Kau jangan risau. Good advantage here that he has and is able to actually take one down, but you can see up above, sis, team number one is able to actually see them from down below. Yeah, this is exactly what we've seen in the very first Nusa fights. Rajin, Fatah nak tolong tag kan you? Itu lah tu. Rajin. Komisi tak pernah tengok. Kau boleh dah kan stream dia? Boleh aku admin PUBG. Dia kan main editor ke ni? Bukan lah. Dia dah ada lah ni main ni. Dia dah ada suami. Lepas tu, kalau ada suami kenapa? Dia takkan ingat aku nak ngogak dia ke apa? Right there, kalau macam tu kau tak boleh kawan aku, atau aku dah ada isteri. Tapi lawa juga semua ni. Third party one by one, and she was the last member of that team. And Zef, dia dah lawa tu. Dia lagi power main kat mobile daripada aku sian. Dia dah macam, kami dah lawa macam. Dia punya video. Dia punya green screen tu smooth gila babi. Eh, kau jangan caca di studio ni. Lighting pun cun tu. And yup, they're going to do just this. Umar lagi dia cah. Looking into straight, Mamang goes down. Back into. Eh, Mon, last game kau apa, Mon? Ni mana lagi? Ini? Tak pergi. Oh, it's okay about. Ni makan lebat. Siapa dia tu tak? Ni Elizabeth Tan. Long GM. He's probably the most eliminated. Siapa Elizabeth Tan? The Terminator. Kenapa dia pakai dengan tu? Siapa Elizabeth Tan? Oh, ni kills yet. That many kills yet. Siapa tanya dia siapa Elizabeth Tan? So it's all about camping right now for all these teams. It's just the first phase, sis, and we already have two teams eliminated and there's so many gunfights. Aku rasa dia buka team kot. Aku malas nak main ni. Match kena main dengan Lizzie aja. Oh, itu. A lot of things that wait, but there's some realize that okay, so this is how to play the artist. Siapa tu tak artist ke tak? Artist. Because if not, you would have already. Be careful, everybody. Okay, Lizzie, I'm really be careful. You just wait there. People in front of you, Lizzie. Shoot him. Shoot him, Lizzie. You are good, Lizzie the best dad. Yes. Good job, Lizzie. Good job. Less than 5 minutes. Go in front of the house, Lizzie. We need to fight with them, Lizzie. Let's go, Lizzie. Get a view there. Not able to actually go for a spray down. He will be spotted by Ace instead. And we'll take those. Go, so it's actually best for team 3 not
to nak saya suap kan air tiba on these windows that they have, and you can see right now the burning house. Sis, we see the first burning house dia here live. Siapa? In Facebook Gaming Creator Cup. Oh, siapa? 2022. Easy, Chinese semua. That's history. Sis. Yay! But I wish I could see how he actually did it, like the arrow and how he actually deployed that. Are they burning down? Yes, sure. They are. Wow. Just started, boy. That was so long. From Vietnam. Kita dah start game. Belum. Almost. Aku dengar bunyi kapal terbang kan tadi. Relax. Aku tadi apa pasal aku pergi komen kan? You are correct. It's 6 minutes. Jadi, I want to play with you. How? For this game. This is how fast this game. Pina, tak. Tali pin. If you're like in the airport. Kau pin kan? Tak, aku tak pin. Gila kau. Malah aku kasi tau. Definitely. I mean, I was outside today. Eh, hey, Mon, kalau kita mati awak, jangan boleh teruk keluar ke apa? Aku main dengan Lizzy kan ni? Boleh je. Oh, cantik tak. Eh, Mon, bagi ganti setup lah, main dengan Lizzy. And then you got late in your work, or probably you wanna go back. But anyways, we have... Lizzy rambut, saya boleh duduk sebelah Lizzy untuk bacakan. Jangan risau, Lizzy. Yeah, fantastic game. Yeah, behind the rock. I know. If you play with me, I will carry you until my top of the life, you know. It's more of like, you know, gila rata. Like robotic. Kita tak macam tu dah. And it's lighter, I think, as compared to the normal crossbows that we have. But I don't know how they actually get the fire. Okay. That's something that I still have yet to know. But you know what? Jangan ni. Knock down with AWM. Lepas ni dia habis. Dia mati. Lepas ni. Lembak Lizzy, lembak! Shoot him, Lizzy! Hey! Not really good, in my opinion, for this type of you map. You intend to be hero win! Not hero! Hero for men! You are hero win! Tak solo Lizzy membantai si iPad. No, Lizzy! Sakit, Lizzy! Next! Tengok. Asal dah boleh tutup game ni. Tak, let's go. Yo, main tayang, main. Kita pengen ni. Aku automatic power main aku mobile. Relax. Kita tengok. 15 skill dulu. Lizzy! Add me! 15 skill. Let's go, Lizzy! Oh, add aku! I give you UC! If you add me. The previous map, and right now, he's gunning it right. At the same time, he's the one who's using the AWM on a 4 times, and it is doing him justice so far. Kali dia kata apa dah habis lah Atah. Lizzy! Bakal cek komen lah Lizzy! 25 point. So 15 atau 10 kan bapak. Kemain kau Shima. Hit me! And I will give you UC. Bini minta UC tak nak lagi. You can burn. Burn the UC. Kemain kau lah. Kita tengah showmatch gila. Apa macam tengok gini? Saya tengah showmatch lah, Bi. Saya tengah showmatch gila, Bi. Tengah showmatch apa soalnya? Mana ada soalnya perempuan ni? Mana ada soalnya perempuan ni? Team lain. Okay, aku tukar. Eh, siapa nak ganti aku? Get out of here. Dragon. Game nak set, Satu game set. Eh, apa benda team ni dah boleh main tu? Apa benda baju kan ni? Buka team kau. Apa benda team kau yang ada team?
Alamak. Aduh. Apa dah? Apa? Aduh. Aku tak nak bagi betina. Ai tak bagi lagi lah, Bi. Ai tak bagi lagi Yusi tu. Gila. Jangan pakai macam tu. Mesti dapat Yusi free banyak. Memang anak Sima. Sima anak. Biasa aku tak boleh gerak tu. Aku tak boleh ni eh. Assalamualaikum. Kenapa 56 share je aku? Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh gerak. Asyik tak boleh main aim mode. Ya? Dia macam ada, macam ada border circle bulat hitam kan, tengah-tengah kan? Kalau tutup buka balik, apa jadi? Betul ada gambar orang kat tengah-tengah tengah timbak kan? Siapa panggil nama aku? Si Patah ni. Ada orang panggil nama aku ke? Ada panggil nama aku ke? Hello? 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 Ada orang panggil nama aku ke? Ada orang panggil nama aku ke? Ada panggil nama aku ke? Hello? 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 Siapa panggil nama aku? Siapa panggil nama aku? Hello? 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 Siapa panggil nama aku? Hello? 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 What's up, bro? How are you today, bro? How are you today, bro? Patah pelabuk. Patah pelabuk. Patah pelabuk. Dah lagi guna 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 lagi. Patah pelabur. Aku hampir bunuh eh. First kill aku pakai mobile. Hampir eh. Inti-inti. Patah pelabur. Dia tak nampak aku ke? Ini siapa? Itu ni. Siapa? Budak Malaysia lah. Lah, sikit je. Alamak, ada ke budak Malaysia lagi? Ada. Kalau ada budak Malaysia, kau tunggu jap, geng. Saya nak fokus jap. Kau tak payah tengok akunya. Kau tengok Lizzie punya je. Jaya, aku fokus jap, geng. Eh, boleh turun lagi jap. Aku kena bantai CK ni jap. Kejap, geng, kejap eh. Aku reload jap. Patah, penambung. Afiq suruh je turun. Ada boleh ya? Boleh ya, reload eh? Ya. Kau kat atas aku. Kejap. Kita cuba. Tak ada gerak. Boleh nebak macam tu kan? Tu lah. Meninggal eh? I'm not down. Alamak, ini bukan CK. Ini orang lain. Aduh. CK dah meninggal tadi. Tinggal aku seorang kan ni? Aku ambil kanan eh. Aku mati dengan orang lain tu. Kau ada? Ada. Satu orang lain duduk. Aku bawa bertahan je lah. Aku ada lagi kan? Dalam rumah kau tu ada orang kan? Ada. Aku ada lagi kan? Ada. Ready lock. Ready lock ini. Dia minum air pula kat dalam tu. Siapa yang minum air tu? Orang jahat. Seorang tu. Kenapa kat sini? As in, ada enemy seorang ya? Aku buat bertahan
je lah. Kelab tu. Tak meninggal lah ke? Dah. Kau tak boleh gerak ke? Macam tak boleh lah. Aku reconnect balik. Susah monitor ni. Ada. 3-3-0 ada orang. Macam bot aku dengan saudara. Yo. Try bertahan. Dapatkan point. Top 3. Let's go. Aduh, kacau ah. Oh, atas ada orang. Ya, ramai ya. Dekat. Alah, aku barbar je lagi. Kiri kau. 3-3-0. Ada step. Dia naik ya. Hey, habis. Masuk delay. Jauh lagi kan. Jauh lagi kan. Tadi sikit lagi tu. Aku tak tahu nombor 7 lagi. Siapa lagi tu main? Okey, sama nombor 8. Siapa nombor 8? Muskil betul aku. Sikit nombor 8 dah. Tu lah bunuh kita lagi. Bunuh kita lagi. Dah habis dah? Patah pelap bohong. Bunuh lah. Bapak macam nak download buat EPC. Dekat Steam bro. Aku nak buka live. Siapa lah? Apa yang tengah live lah? EGG ke? Tu lah. Facebook Gaming. Facebook Gaming. Yeah, it's so cool for the newest update. So guys, the people watching right now, if you haven't made that update yet, please go to the App Store, go to your Play Store, do that update as soon as possible so that we can play. You can actually play the newest map, Noosa, and also experience the updates with the guns and also with Erangel. You mentioned about it earlier. There were like 3 stations. Ada. Melee caster. Uncle Chicano dengan Cortex. Okay. Gigi. Masuk ke dalam game yang ketiga. Kita dah lihat kekuasaan di sini. English commentary please. Finish game. Bye. Apa kita akan dapat lihat melalui mata observer dia orang guna elevator tu ke tidak. Dan sebentar tadi Siki Axel berjaya Axel bunuh orang kedi. Nanti hantar balik jangan. Ya ampun. Apa ni? Eh, apa dia orang buat ni? Oh, menunggu masa untuk meneruskan perlawanan nampak gayanya. Tak ada weapon rasanya dekat sedaknya. Itulah dia. Dia tak ada weapon. Dia tengok saja dari jauh. Tapi datangnya pasukan lawan dengan super pasukan Dragon Uncle. Dia orang berada dalam orang kata situasi yang sangat-sangat bahaya sebenarnya. Bila tak kira-kira pendapatkan pasukan Dragon sebentar tadi. Dan kini pasukan Dragon telah pun mendapatkan 3 kill awal. Empat kill untuk mereka. Dan pasukan Unknown begitu juga dengan Asgeda telah pun kehilangan satu pemain untuk setiap pasukan. 2 kill walau bagaimanapun berjaya diraih oleh pasukan Asgeda. 6 kill sudah untuk pasukan Dragon. Cukup sejam aku di stream langsung tak beri peluang. Kalau berhadapan dengan pasukan ini sememangnya lah saya akan cabut lari tak nak duduk dekat tempat. Saya yakin saya akan dibuli-buli oleh pasukan Dragon sendiri. 6 kill dalam minit yang kedua. Buat masa sekarang, Uncle, kita lihat ramai daripada pasukan sedang keluar daripada zon ini disebabkan kekuatan yang ditunjukkan oleh pasukan Dragon sendiri. Benar sekali. Dan itulah dia satu lagi kill untuk pasukan Dragon. Pasukan Asgeda. Buat apa tu? Telah pun dikemas terus. Dan kita tim nombor 5 cuba untuk mengemas pasukan yang 3 God. Knock. Telah pun begitu didapatkan. 2 telah pun di knock dan hanya menunggu untuk membersihkan sahaja mayat-mayat yang bergelimpangan. Betul. No! Itu dia serangan balas nampak gayanya menjadi dilakukan oleh pasukan nombor 3 sebentar tadi. Kita lihat pasukan 5
berjaya mendapat knock 2 dan kita lihat pasukan Azgeda telah pun terkeluar terus daripada permainan. Pasukan 5 seorang daripada mereka berjaya ditembak. Sekarang ini pasukan 3 lawan dengan pasukan 5. Bookpop melepaskan tembakan menggunakan AK beliau. Kita lihat macam manakah nasib musuhnya sekarang ini yang berada di bahagian hadapan perlawanan di kawasan tingkap tersebut, dan akhirnya mereka berlari ke kawasan yang lain dan terselamat Mamang Aing sebentar tadi. Yep, benar sekali. Tadi diorang sebenarnya nak buat balik apa aksi apa ahli mesyuarat tingkap kipas-lipas. Kipas-lipas. Kalau ingatlah cerita apa konteks eh? Kalau tak ingat. Tapi saya tak fokus tadi. Minta maaf ulang balik. Oh, tadi diorang sebenarnya tengah nak apa lakonkan balik aksi ahli mesyuarat tingkap yang ada kipas-lipas tu. Oh, saya tak tahu uncle, mungkin cerita tu cerita orang lama uncle. Ya apa cerita Allah Ya Rabbi Ramli tak tengok. Oh, ya. Yang saya ingat albab pintu. Bapa konteks tak tahu lu ahli mesyuarat tingkap. Kasteri menembak dengan begitu baik je. Bookpop bukanlah lawan and, beliau. And konteks is not young okay. Seseorang yang cerita orang tua. No. Yang sangat sukar untuk melakukan sprint itu. Oh ya, my god. Benar dan kini 8 kill telah pun berjaya dikutip oleh pasukan Dragon, 5 kill untuk Book Pipo. Nama begitu. Oh, right, Faiz. Sama-sama, bro. Akan berbaki satu pemain saja untuk pasukan Bukpi Pop sebentar sahaja lagi. Perlawanan dah pun masuk minit yang keempat. Hampir minit yang kelima. Masih lagi berbaki 6 pasukan dan juga 21 pemain. Pasukan nombor 1, Dragon. Nampaknya masih lagi membenamkan cengkaman mereka ke arah semua yang lalu di hadapan mata mereka. Lihat 9 kutipan kill untuk mereka. Satu lagi tembakan telah pun dilepaskan namun tidak mengenai sasaran nampaknya. Nampaknya Dragon pun kehilangan satu pemain sekarang. Dan kita lihat perlawanan yang sedang berlangsung dengan pasukan 2 dengan juga pasukan daripada Indonesia. Ramai daripada pasukan Indonesia sebentar tadi. Jawa sangat rendah. Jadi orang ada kawasan perumahan, menggunakan kawasan perumahan itu dengan sangat baik. Itu dia lalu di laluan yang salah. Hampir mengenai beberapa tembakan yang dilepaskan oleh Trong Kevin. Macam mana ni PMA gaduh dengan SGD? Aduh, PMA. SGD itulah. Untuk lari, Uncle. Nampak gayanya Blue Zone memaksa dia keluar daripada kawasan perumahan itu. Dan akhirnya ditembak dengan begitu baiknya oleh Trong Kevin. Gabriele ada batu. So, dia boleh cover dia punya diri daripada tembakan yang dilepaskan. Wih, dia boleh nampak di sebalik-sebalik pokok macam tu. Dan tembakan beliau tepat. Ini apa yang konteks kata tadi lah. Kalau pakai assault rifle ke, submachine gun ke, dengan jarak medium seperti ini, spray macam mana pun boleh tepat sebenarnya. Dan kita telah pun dibuktikan oleh Trong Kevin yang mana dia spray daripada jarak mid-range dan berjaya mendapatkan knock, berjaya mendapatkan kill. Macam saya cakap, girl, game PUBG ni next level. Ikut logik lah uncle Kalau nak spray 800 meter sangat mustahil. Sebab tu ada macam kalau uncle tengok game lain, diorang ada DMR, diorang ada rifle. Kalau orang jauh dia guna DMR, tembak tapping 1-1-1-1. Sebab impossible lah nak guna M4 spray jauh. Cuma dalam game ni je boleh buat sedemikian. Dan ini dengan Free Fire, Free Fire ni sama macam, kan? Tak apalah, ini sekadar orang kata apa game je. Ya, bukanlah realiti sebenar. Kalau kita nak kembali pada realiti sebenar, sebenarnya hanya tinggal 4 pasukan sahaja berbagi 11 pemain. 3 daripada pasukan Dragon, 3 daripada pasukan 102, 2 daripada pasukan Platinum, dan mungkin 2 daripada pasukan Cuan-Cuan yang di kedudukan yang tercorot. Sementara kini masih lagi berjaya didapatkan. Tapi lihat pasukan Dragon 11 kill untuk mereka di perlawanan yang ketiga. Ya, perlawanan di bahagian bawah itu kita tengok dia tak gentar, dia tunggu musuhnya datang dan tiba. Agak orang kata satu kesilapan yang besar tim 2 ni buat. Sepatutnya dia rush pasukan Dragon yang berseorangan sebentar tadi. Kita lihat sekarang ini Blue Zone cubaan untuk mengintai pihak musuh. Nampak pihak musuh tembakan dilepaskan sekarang ini. Masuk ke dalam rumah. Enemy-nya pandang ke belakang buat masa itu. Tak tentu arah sudah pasukan musuh je diperlakukan. Tak tahu kat mana pasukan satu ini. Dan akhirnya berada.
Kesemua ahli daripada pasukan Dragon ni memang bukan calang-calang pemainnya. Memang semuanya berkemahiran tinggi. Dan lihat 14 total kill untuk pasukan Dragon buat ketika ini. Dan okay, guys, I'm going to end the stream and I'll be streaming PCS7, okay? Kita watch party. Ciao. Game tanpa tiket, tanpa pintu. Wake up kau. Banyak.